3, 2, 1, go. B, 3. O, 73. N, 38. G, 46. N, 37. B, I, 2, 17. I, 27. B, 12. G, 51. I, 24. G, 54. N, 35. I, 21. I, 30. O, 66. O, 71. 74. B, B, 4. 1. B, 6. I, 18. O, 62. N, 33. N, 45. I, 20. O, 64. G, 47. O, 75. N, 39. B, 14. N, 40. G, 52. I, 28. I, 19. G, 48. O, 72. N, 36. B, 7. I, 29. G, 50. 65. B, 10. I, 25.